Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila tinggalkan jejak korang dengan komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum good people. Terima kasih masih lagi menonton channel Frankies. Terima kasih diucapkan kepada semua yang dah subscribe channel ni, terutama sekali semua yang dah join membership, iaitu set kita. Tidak dilupakan juga terima kasih kepada semua penyumbang super thanks. Sumbangan anda amatlah kami hargai. Jangan lupa untuk tekan button bell supaya bila kita orang ada upload video baru korang tak akan terlepas, dan juga jangan lupa tekan button like. Terima kasih. Jadi cerita untuk hari ni adalah sambungan daripada kisah perawat yang bernama Jo. Tengok dah kau cerita dia dua video ke belakang, iaitu cerita pasal sihir buluh perindu. Lepas tu sebelum ni ada cerita dia sihir penunduk. Orang yang sama juga ni. Ni cerita ketiga. Cerita ketiga ni adalah mengenai dia merawat pesakit. Pesakit ni ada saka harimau. Jadi macam biasa ni nak cerita dalam dialek Kelantan. Anyone yang memerlukan subtitle, korang boleh tekan sisi dekat atas dan ataupun dekat bawah ni, sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Tanpa basi-basi lagi, kita terus masuk ke cerita on count of 3, 2, 1. Cerita untuk malam ni ringkas saja sebab kes Hok Jo handle ni kes biasa-biasa saja, kes kecil sahaja. Jadi untuk watak pesakit tu, kita letakkan nama dia sebagai Nazri, sempena daripada cadangan Muhammad Nazri. Nazri dengan Jo ni memang dia sign dah lah, memang kenal dah. Cumanya dia tak ada lah lama sangat pun sign. Dia sign dengan Jo ni sebelum Jo ni jadi perawat. Alkisahnya, family Nazri ni memang dah ada saka, iaitu saka harimau kerinci. Jadi siapa-siapa yang ada saka harimau kerinci ni, dia macam bawa pengaruh menjadi marah. Memang sifat amarah saya sangat tinggi. Kadang-kadang dia orang punya marah tu macam tok siuman, macam orang gila gitu. Siapa kau tahap boleh pergi masuk dapur ambil pisah, hanya kerana kes-kes kecil. Macam contohnya nak marah kau anak-anak umurnya 7 tahun, boleh pergi siapa tahu tu lah. Memang baking sungguh lah. Dia orang ni juga akan mempunyai level deria yang agak sensitif. Contohnya macam dia orang pergi tempat-tempat bukit-bukit, pelik-pelik sikit deh, dia orang boleh detect benda tu. Ada something else, makhluk alam sebelah lah. Deria dia orang ni mudah nak detect. Lepas tu dia orang akan meremang. Dia orang ni juga boleh baca orang, tapi gak baca side negatif lah. Banyak kayaknya side positif tak berapa nak sensitif mana, tak berapa nak reti sangat baca orangnya. Nak dijadikan ceritanya, baru-baru ni Nazri ni dia ada masalah dekat rumah dia. Family dia ni 4 orang. Nazri, wife dia dan juga anak Tino 2 orang, iaitu bayi-bayi umur 7 tahun seorang, lepas tu tadika seorang. Okey, kejadian ni berlaku masa sebelum Ramadan tahun 2022, dekat-dekat nak puasa dah lah. Berlaku lebih kurang dalam masa 2 minggu gitu. Semua family Nazri ni mengalami demam panas. Peliknya dia orang ni mengalami demam panas bergilir-gilir. Gini cerita dia. Mula-mula wife dia demam panas selama 4 hari. Lepas tu lepas pada sembuh tu, lepas pada hari kelima, kena ke anak dia sulung. Dalam 3 hari gitu je anak dia ni. Anak dia sihat dah. Anak dia sore lagi pulak kena bosu ni. Kena juga 4 hari.
Dan last kali, lepas pada anak dia nombor 2 ni sihat, kena sendiri ko Nazri. Dia orang ni demam bukan biasa-biasa tau, demam panas. Sampai ko suhu memang nak rapat-rapat dengan 40 degree. Jadi ko Nazri ni nak cari perawat untuk siasat kes dia ni sebab dia pelik sangat. Rana ni anak beranak dia semua kena demam. Demam panas pula tu. Jadi dia rasa macam pelik dah masa tu kan. Lepas tu pelik sekalinya, Nazri ni dia ada dapat satu mimpi sebelum dia kena demam. Iaitu mimpi dia tengah semaya. Dalam mimpi dia lah ni dia. Dia tengah semaya. Bila dia tengok ke tempat sejadah tu, kedudukan sejadah tu terbalik. Jadi macam kaki sejadah duduk atas, atas duduk bawah. Maksudnya, kalau biasanya sejadah ada gambar kubah ke gambar kepala masjid gitu kan. Gambar kubah masjid tu duduk alik kaki dia. Gambar tiang masjid duduk tempat sujud dia. Lepas pada dia dapat mimpi tu, terus dia demam lepas pada itu. Untuk pengetahuan korang semua, Jo pernah ayat mimpi kita ni semua ada maksud. Ada juga mimpi-mimpi mainan syaitan ke. Cuma contohnya kalau kita mimpi and then kita memang ingat kau mimpi tu walaupun selepas seminggu. Memang kita ingat kejadian gapo-gapo dalam mimpi tu. No ayatnya pasal mimpi Nazri ni ada maksud iaitu gangguan dari segi semangat. Sebenarnya ceritanya benda hok dia ada tu kan, sakoh dia ada tu macam atas mesej kot dia kok mimpi. Dia kata macam nak kucar semangat Nazri ni lah. Okey, ni nak selit sikit cerita pasal makhluk alam sebelah. Biasanya kalau ikut rolik kita, kalau kita dengar orang tua ada sakoh harimau ke apa, mesti kita rasa mesti orang tu kuat lah sebab memang tujuan sakoh harimau ni orang-orang dulu pakai untuk protect diri dia, family dia dan juga mungkin kediaman dia ataupun kebun-kebun gitu. Memang saka harimau digunakan untuk protect lah kan. Lepas tu memang saka harimau ni dia akan automatically turn on bila tuan dia tengah marah. Bila saya marah seperti noyak tadi kan. Dia orang akan memang macam kau lah marah. Macam gila-gila marah. Siapa kau boleh buat orang gerung. Memang marah macam tak ingat dunia. Lepas tu macam dia tak ingat bahawasanya nyawa tu bukan hak dia. Anytime sebenarnya boleh mati. Selingan je tu dah. Tapi kat dalam kes Nazri ni, saka harimau ni bukan protect family Nazri. Tapi dia pergi kucar pula Nazri ni. Tuan dia. Duk ganggu tuan dia pula dah. Bila Nazri kontak Jo untuk tolong mari tengok-tengok rumah dia untuk rawat family dia Jadi Jo pun gilah. Jo tak pergi sore, dia pergi dengan sore lagi saing perawat dia. Dia pergi 2 orang lah masa tu Bila dia orang sapa dekat rumah Nazri ni, dia orang masuk, lepas tu biasalah perawat akhir round-round lah sikit-sikit kau gapo tengok-tengok untuk nak berubah nak berubah rumah gapo, kena tengok-tengok dia. Masa dia masuk rumah Nazri ni, dia tengok rumah Nazri ni agak bersepah. Kubel lah. Memanglah kita boleh faham ada anak-anak kecil ni Nak kalau bawah-bawah 10 tahun kak. Memang ni kubel lana. Tu kita faham. Tapi kak rumah Nazri ni bukan setakat meneh kubel. Rumah dia ada sofa, buruk-buruk. Macam nampak cemas sikit lah. Lepas tu ada pula kain-kain timbun-timbun kain macam lama dah tak guna duk ceruk-ceruk tu lah. Ada certain area dalam rumah dia tu. Kita boleh tengok lah kain tu macam tak lama dah tak guna duk sekong situ. Bila dia orang mula-mula masuk rumah Nazri tu dia orang pun bila-bila duduk tengok-tengok tu, dia orang ternampak ada seorang orang tua dalam rumah Nazri ni. And dia orang memang tahu dah lah tu bukan orang, bukan manusia, tapi makhluk alam sebelah. Cuma menyerupai bentuk manusia. Jadi Jo dengan saing dia ni mula-mula ingat orang tua tu adalah kepunyaan Nazri And tak ingat orang tua tu dia berkulit gelap. Dia macam orang India gitu. Bila dia orang nampak dah benda tu dia orang pun cubalah untuk communicate dengan benda tu. Dia orang communicate melalui hati. Bukan kata cek depan physically ni dak.
And bukan juga panggil benda tu untuk merasuk anyone. Dalam rumah tu tak. Dia orang just guna hati ke hati. Adalah cara dia orang tu, kita tak tahu. Communicate. Ngelah-ngelah Joe dan saing dia ni tahulah gapo benda tu. Mula-mula dia orang ni kan ingat hok Nazri dah. Lepas tu dia pun tanyalah, apa mu pergi kucar tu emu sendiri? Rupa-rupanya bukan gitu cerita dia. Orang tua ni sebenarnya hok memang ada dah dalam rumah tu. Dia memang stay dalam rumah tu sebelum Nazri ni masuk lagi, sebelum Nazri menyewa lagi. Dan juga owner rumah Nazri sewa ni adalah seorang India. So sebenarnya ceritanya benda tu, orang tua tu adalah kepunyaan owner rumah tu. Sebelum Nazri duduk, owner tu memang dia tinggal situ. Bila dia tubik daripada rumah tu, dia pun bagi sewa ke Nazri. Kemungkinannya owner India tu dia macam ada buat kuil ataupun dia ada tempat semaya dia lah. Jadi bila hari-hari dia duduk buat tu, maka adalah benda tu dalam rumah dia, lekat duduk kat rumah dia. Lepas tu pasal huk family Nazri ni demam secara bergila-gila. Itu adalah perbuatan daripada benda ni lah orang tua ni, penampakan dalam rumah Nazri ni. Dia huk buat. Huk kelakarnya sikit, huk lucunya adalah Nazri ni dia ada saka harimau. Sepatutnya saka harimau dia protect lah Tapi huk peliknya, huk jadi lucu, jadi lawaknya, saka harimau dia ni tak mampu nak lawan orang tua hok ada dalam rumah Nazri ni. Maksudnya saka harimau dia ni lagi lembek lah daripada hok ada dalam rumah Nazri tu. Harimau tu tak ada gigi kali, jadi kau lembek gitu, tak boleh nak lawan agak kau. Lepas tu pergi kucar tuai dia pula, iaitu Nazri tu. Dah tahu dah cerita sebenar dia, ujung pangkal ceritanya lagu mana family Nazri sakit ke apa, ada gapo dalam rumahnya. Jadi Joe dengan saing dia ni pun cubalah rawat family Nazri ni. Dia ada buat air tawar. Dia biasanya akan baca selawat syahadah. Lepas tu adalah beberapa ayat-ayat lain lagi, and then bagi minum ke family Nazri. Masa tu Nazri demam lagi. Jadi dia pun minumlah satu family ni. Lepas tu dia pun buat juga rawatan untuk bersih ke rumah Nazri. Dia nak buat tubik lah orang tu dalam rumah tu Dia pun macam biasalah buat proses ataupun rawatan bersihkan rumah tu. Jadi lepas pada tu dia balik ke apa semua, dia tanya khabar lagu mana Nazri. Nazri kata alhamdulillah selepas rawatan tu semuanya okey, tak ada demam, tak ada gapo. Tapi beberapa bulan selepas kejadian ataupun rawatan dibuat di rumah Nazri ni, Nazri telefon pula ke Joe sebabnya ada benda jadi ke dia. Jadi dia pun jumpa lah. Nazri ni cerita ke Joe, dia ada sakit. Dia sakit dekat bawah lutut gitu. Dia macam sakit saraf lah. Memang kalau sakit sangat. And benda tu tak berhenti, duduk sakit gitu lah. Sebelum buat rawatan, Meme Joe ni akan interview dulu. Dia pun tanyalah gapo-gapo gitu gini. And hok menarik sekalinya, sakit Nazri ni dia ada kena ke kakak dia, kakak sulung. Lepas tu adik dia hok nombor 5. Meme dia orang ni sakit kaki di yang tempat yang sama pada waktu yang sama. Meme start pada, contohnya kalau Nazri tu sakit pada hari Sabtu minggu lepas. Meme kakak dengan adik dia hok nombor 5 ni pun kena minggu lepas juga. Meme dia orang sekaligus sakit tempat yang sama, waktu yang sama. Manakala adik Nazri hok nombor 2 dengan nombor 4 Meme tak ada mengalami sakit apa-apa. Meme dia orang okey je. Jadi daripada sini Joe ni dapat agak bahawasanya ni perbuatan daripada saka harimau hok Nazri ada. Saka kebiasaannya dia akan take over badan owner dia bila owner dia tu lemah. Senang katanya gini lah, muda-muda kita jadi tua dia. Bila kita tua, tak sehat, tak segah mana, tak kuat mana, dia pula jadi tua kita. Saka juga kebiasaannya cenderung untuk turun kepada generasi anak cucu hok bernombor ganjil. Contohnya anak nombor 1, anak sulung cucu nombor 1, cucu nombor 3, cucu nombor 5, gitu.
So kalau generasi-generasi hok bukan nombor ganjil, iaitu hok nombor 2, nombor 4, nombor 6 tu, bila family korang ni ada saka and korang ada rasa macam sakit-sakit gitu, rasa macam ada benda tu ke, tak semestinya benda tu adalah saka. Memang saka ni dia memilih untuk duduk dengan orang-orang hok nombor ganjil je. Kebiasaannya lah. Kalau nak jadi nombor gendak juga boleh jadi juga ke. Cuma kurang lah kes gitu. Melainkan set-set nombor gendak ni memang dia ada ambil ataupun dia ada terima barang daripada tuan saka. Itu suku kira lah pula. Ni gambaran untuk saka hok memang tak ada nak pelepah lah. Maksudnya tak ada nak turun kepada anak cucu. Ia randomly pergi ke anak cucu yang nombor ganjil. Banyak kali teh ulai pasal nombor ganjil. Tak payah lagi, tak tahulah. Allahu Akbar. Ni ada tinggal sebenda. Tak adik ke Jo tu dia buat rawatan dekat rumah Nazri tu ke. Dia buat rawatan untuk keluar ke orang tua tu ke dalam rumah Nazri tu. And dia tak ada buat pun rawatan pasal saka harimau Nazri ni ada. Dia memang sengiling dah tak saya buat atas sebab-sebab tertentu. Lepas tu pasal Nazri hok dia sakit lutut tu ke. Jo memang tak buat rawatan atas sebab-sebab tertentu juga. Jo memang rahsiakan benda tu. Dia just cuma bagi minyak saraf untuk sapu-sapu gitu. Alhamdulillah lepas pada tu memang Nazri pun tak ada. Dengan izin Allah memang tak ada rasa sakit dekat lutut tu. By the way, pasal minyak saraf tu Jo memang ada jual lah. Ini rasa lebih kurang 15 je. Tapi tak ingat juga harga sebenar dia. Hok tahunnya kurang daripada RM20. Untuk tunjuk pun minyak saraf tu duduk dengan mak. Minyak saraf tu mak kata feedback mak memang alhamdulillah jadi juga. Tangan mak biasanya ada tangan ni mak akan kadang-kadang ya akan macam gapo panggil ni, ngekok gini, jadi kerah duduk gini. Tak boleh nak straight. Jadi bila mak sapu-sapu minyak saraf tu ke, alhamdulillah juga dengan izin Allah minyak tu dah tangan mak boleh straight lah, walaupun kerah juga, cuma tehel lah daripada sakit tu. And kalau malam mak sapu, pagi esok alhamdulillah okey minyak mak. Itulah feedback hok daripada penggunaan tu. Ni tak buat-buat bukan pick review ke gapo ni. Ini just oyak lah, sebab ni guna juga minyak saraf tu. Jadi korang nak dapat ke minyak tu, nak pergi ke mak korang mungkin sakit-sakit lutut ke, ada sakit-sakit lengan ke, ataupun korang sendiri nak terapakar ke, bolehlah call dekat nombor ni ataupun mesej ke WhatsApp ke nombor Jo ni dah. Yang memang ada lah produk tu. Lepas tu produk tu pun bukan diperbuat daripada benda pelik-pelik. Memang daripada herba-herba jugalah. Mungkin ada bacaan-bacaan sikit lah mengikut syariat Islam, bukan pelik-pelik deh, insya-Allah. Ikhtiar lah mana ayuh tu lama dah ya awewe mekwe mamu ni sakit kaki sakit gelai kaki ni lama nak jalan pun sakit, nak sujud pun tak boleh semaya. Terah beli deh, bukan nak promote sungguh sekali lagi ni Jo tak suruh review ke gah pun ni dok hok sungguh lah. 2 video ke belakang iaitu cerita pasal sihir buluh perindu. Lepas tu ada sebelum ni cerita serioso lagi. Cerita serioso lagi. Nak dijadikan cerita baru-baru ni Nazri ni ada masalah dalam family dia ni. Dia ni ada family pula dah. Melalui pula dah. Okey. Nak oyaknya mipang jujur. And dia orang memang tahu dah lah tu bukan orang, bukan manusia, tapi makhluk alam sebelah. Cuma menyerupai pula dah. Dah bila dia orang nampak orang tu dia orang pun cubalah communicate dengan dia tu. Okey. Dah bila dia orang nampak tu dia orang pun cubalah call. So senang ceritanya hok orang tua ni adalah hok owner rumah tu. Dulu sebelum ni pula dah. So senang ceritanya orang tua tu adalah kepunyaan owner rumah tu.
Sebelum Nazri masuk nyewa tu, owner tu duduk rumah tu lah. Rumah tu bengok lah aku kecil ni. Saka kebiasaannya, dia ni akan take over badai owner dia bila badai owner ni melainkan set-set hok nombor genap ni memang dia ada simpan barang ataupun dia memang terima daripada generasi atas. Lepas tu produk tu pun bukan diperbuat daripada benda pelik-pelik. Memang daripada herba-herba jugalah. Mungkin ada bacaan